Okay. Ini nak okay. Turun sakit lah. Soft one Rahim. Soft one. Yes. Okay, check. Wah, ada. Wah, komputer banyak. Sakitnya lah. Hilang. Soft one. Soft one punya bunyi. Dengar bunyi, op. Soft one punya telinga. Ini soft two. Ini soft three. Soft touch. Ini panggil soft two. Soft one. Pandang sini, soft one. Soft one di tangan. Dua tangan. Sekarang check soft one. Soft 2, soft 3 pun selak-elak. Okey, leher sikit. Tidang! Rekaman terdah tu pada. Ada sakit kepala. Pergi mana? Ini dapat satu. Sakit lho. Ini. Okey, sini sakit sekali. Ini dia. Wah, ada sini sumpah. Okey, relax. Satu. Dua. Gelak belakang. Wah, tengah bunyi ya. Wah, mau pitam ya. Satu, dua. Sudah lembut. Sekarang tarik telinga sikit. Satu. Lagi satu telinga untuk sakit kepala. Rasa. Nak turun, tidur. Wah, kuatlah bunyi. Berletup bunyi. Oh, ya, mucun. Wah, bagus. Wah, ini ada masalah. Ini nak turun sakit lah. Sakit. Terseliu dulu. Terseliu? Cut macam ni. Tengok tangan ya. Naik macam ni sakit. Turun, sini. Sakit sekali. Tiga, sini. Empat, okey. Sini yang sakit sekali ya. Relax dan nafas. Hembus. Nafas. Hembus. Selesai. Kau diam. Cuba. Ini nak. Dua. Lilu sini sakit. Lilu lah? Okey. Nak turun. Boleh. Kiri kanan. Putar. Okay, lagi sikit lah. Alhamdulillah.